menjaga kawan tetap boleh jangan panik dan jangan pegang kawan. Kebanyakan kawan yang lemah. Kita tak nak macam tu. Kalau awak tak boleh buat apa-apa, tolong jangan pegang kawan, jangan tunggu. Rambut jangan masuk ah. Abi garam garam. Okay, Rina. Okay. Ada. Okay, anak ayam sudah hancur. Okay. Jalan. Thank you.
angin kuat, hujan. Dalam eh? Dalam. Oh, Rina kata kat dalam. Tahu Rina mana, ada mana dalam. Mana kat dalam. Hari ini sekarang buat dulu tak belakang. Tidur. Mana dia? Sampai yang tempat kita naik tadi.